Ah nampak nampak. Taklimat membina item kebat. Ha. Uh -uh. kan? Ah okey. So tengok uh, speed dating ke apa ni semua apa kita panggil ni? Ha. Uh, pendekatan pendekatan lah yang kita gunakan. Ya. Kan? Uh, untuk okay. menggalakkan murid-murid, ada banyak pendekatan kan? Ah uh, untuk menggalakkan hmm. murid berbincang, eh. Ah uh, macam speed dating ni uh, dua orang dua orang. Eh. Uh, apa sebab tu nama dia dating, dating. Ha, uh, macam kita sekarang ni mm -hmm. dengan kan. So, masa ni dia orang berbincang lah. Mungkin cikgu, cikgu bagi soalan. Ha, uh, bagi soalan pula, bagi soalan kebat. Ha, uh, soalan kebat nanti dia dekat okay. Lepas cikgu bagi soalan kebat, kita kata oh, sekarang cikgu nak kamu dating diorang-diorang. Ha, uh, dia jumpa diorang, dia sembang lah. Pasal apa-apa topik nanti okey. Bagi masa dua minit, okey tukar. Dating dengan orang yang pula, yang pula kan. Ha, uh, so, bincang okay. lagi. Itu, itu speed dating lah. Okey. Ini saja. Mm -hmm. tu ini kenapa saya sebut, uh, ni sebab lapan uh, peta pemikiran, kita menggalakkan cikgu menggunakan peta IT. Peta IT. Eh? Yeah? Yeah. Kita ada banyak uh -uh. peta. Peta zaman dulu lah, peta minda lah, apa main map segala, peta tulang ikan pun semua kan. Tetapi kenapa yeah. digalakkan guna peta IT? Lapan peta ni. Eh? Yeah? Sebab peta IT, dia ada dia ada proses pemikiran. Setiap satu peta tu, dia ada proses pemikiran dia. Eh? Yeah? Peta IT, dia ada proses pemikiran. Uh, mm -mm. Contohnya macam peta yang pertama peta bulat lah Yang selalu cikgu-cikgu gunakan Peta bulat eh? Peta bulat kenapa cikgu tak guna Kalau saya di sekolah pun saya akan guna Setiap hari peta bulat ha, Sebab apa peta bulat tu dia uh, Proses pemikiran dia Proses pemikiran ialah Murid brainstorming uh, Nampak tak dia brainstorming okay. Beri segala-gala uh, Idea pandangan lah pendapat eh dalam peta bulat. Sebab tu saya kata kalau saya jadi cikgu saya mengajar, setiap hari saya akan guna. Tapi masa saya di sekolah dulu belum ada peta IT. Kan? Saya akan guna peta mm -hmm. peta IT peta bulat yang pertama sekali saya akan guna. Sebab uh, bila kita lukis peta bulat, kita tanya budak, uh, minggu lepas kita belajar apa? Uh, satu kita nak itu yang kita kata kita nak pecambah pemikiran mereka ni. Kan? Uh, kita akan tanya kita belajar apa? Okey apa yang kamu ingat? Tajuk apa? Ha uh, ataupun flip classroom. Flip ni kita bagi maklumat awal kan? Haa flip, macam sekarang mm ni -hmm. KP banyak lah, kita boleh bagi flip Contohnya kita buat, yeah. cikgu rajin buat video Dah buat video mengajar apa-apa, cikgu-ku mengajar seorang-seorang kat rumah Kan lepas tu cikgu-ku bagi video kat budak Kan lepas bagi video kat uh -huh. budak, ha, suruh budak study kat rumah Study dulu video tu, ni bukan latihan Kan ni apa yang cikgu-ku mm. ajar, ha, PDP PDP kan macam suruh budak study Okay kata uh, Minggu depan kita nak jumpa lagi uh, Nak jumpa whatsapp ke uh, Telefon betul. ke Kan So bila jumpa balik murid Tak kisah nak buat akumpulan Ataupun seorang-seorang Macam zaman sekarang PKP Jejek buka lagi lah budak sikit At least kalau sehari You buat seorang pun You dah mengajar Macam orang kata Cikgu makan gaji buta You tak makan gaji buta Sebab walau you mengajar Seorang pun Tapi you mengajar sampai Tengah hari kata kan Kan Seorang je uh, uh, You pakai apa Telefon video call ke Kan Ah so video yeah. call budak ataupun video call ke apa you akan uh, Google Meet ke apa segala serba macam ni lah. You akan tanya balik ah yang video cikgu bagi hari tu. Ah mm, apa kamu faham apa kamu tak faham? Maknanya itu dah berlaku apa? Flih, classroom, kan? Room. Yeah. So, yeah. Flip classroom. Kan? Ya. Flip classroom. Dia tiga fasa. Sebelum, semasa, selepas. Ah tiga fasa. Mm -hmm. Sebelum lah Tadi bahan ni pada budak. Sebab tujuan flip ni nak jimat masa. Ha, macam PKP. Ya, yeah, sudah betul. Lah. Nak masa. So kita bagi budak ready siap, siap dah. Sama ada kita bagi link kah atau kita bagi sendiri video kah, nota kah. Kan? Ataupun kita dah cari video kawan-kawan kita yang bagus-bagus. Sebanyak -bagus. sekarang ramai orang bagi kan buat video lah apa kan. Kita bagi kat yeah, betul. budak. Uh, dia study dulu kata minggu depan kita jumpa. Uh, itu sebelum kan. So, -hmm, so, betul. Lah. Macam saya lah. Saya dah sebelum saya bagi tajuk go nanti kita nak bincang pasal kebat. Uh, apa, kalau saya bagi bahan mungkin cikgu dah study dah kebat. Eh, itu sebelum. Kan? semasa, hmm, semasa hmm. yang sedang berlaku. Ah semasa kita jumpa budak, kan? So semasa ah yeah. itu je kata tadi bila semasa ni kita guna lah peta peta tadi peta bulat tadi. Kita kata, ingat tak hari tu yang cikgu bagi, cuba kita bagi peta bulat, cuba kamu tuliskan macam sekarang web saya boleh tahu kalau saya buat aja, cikgu pun boleh isi. Ah apa yang oh. kamu faham? Ah nampak tak isu semasa sesuai sangat kita guna petak IT. Baru kita kata petak IT ni dia lebih sesuai untuk kebat Kan sebab dia ada Proses pemikiran dia sendiri Untuk ingat Untuk men apa tadi Brainstorming Kan uh, So budak kan mm -hmm. Apa yang dia ingat Lepas tu cikgu tengok Eh ada benda salah lah Cikgu pun nampak uh, Kan Oh salah faham ni Semasa Lepas tu cikgu pun ajar lah Ajar budak dengan keibatnya Dengan apa segala teknik Penyualan lah Macam-macam lah Semasa Okay Haa uh, kemudian selepas dah habis mengajar cikgu kau minta refleksi pada budak apa yang dia faham kan minta dia terang balik okay. ke kan kemudian uh -huh. kita bagi uh, selepas ni selepas selepas kita bagi pula soalan ekstra pada dia okey kalau kamu dah faham uh, contohlah uh, cikgu bagi tugasan cikgu bagi tugasan minggu depan cikgu nak mm -hmm. kamu buat uh, satu uh, Projek lah uh, PBL lah uh, kan buat projek ke apa uh, mm -hmm. pun bagi salah satu soalan kebat pada dia pada budak kan uh, bagaimana uh, untuk menjimatkan uh, kos uh, makanan kos makanan semasa PKP lah contoh oh, kait dengan PKP lagi sesuai dah kebat uh, so mm -hmm. si jalan kebat jalan nampak tak a uh, peta peta IT pun berjalan uh, nampak semua berjalan serentak nampak uh, so tengok next Nah, ni saya refresh balik lah. Uh, kalau cikgu Goh dah lupa. Kita ada lapan peta saya kata, tadi kan? Nampak ni peta bulat? Hmm. Peta bulat ni Nampak? menjana idea. Uh -huh. Sebab tu saya kata kalau saya jadi cikgu, hari-hari saya akan guna peta bulat. Sebab saya nak uh, apa? pengetahuan sedia ada dia. Uh, apa yang dia dah tahu sebelum saya start pelajaran baru. faham tak? Peta bulat. Faham. Um, okay. Dua, peta bui. Peta bui dia macam okay. mind map. Mind map. Eh? Okay? Uh, bezanya, okay. uh, ingat eh? Ramai orang keliru ni. Kalau mind map, dia bebas. Kita boleh tulis ah, apa saja bebas. Ha. Tapi, oh. peta bui, dia tak bebas. Ha. orang marah lah. Oh, ah, kenapa blok nak sekat-sekat? Bukan sekat. Kalau you tak nak guna peta bui, you kata ah, itu peta minda. Okay? Sebab yeah, itu no, no, dia no, bebas. No. Peta bui, dia mesti adjektif. Ha. Ramai orang silap ni. Peta bui, okay. mesti adjektif saja. Okay? Kata sifat. Ah, so dia tak semua benda boleh pakai peta buih. Semua uh, tak semua topik boleh pakai peta buih. Okey. Ah, kalau hmm. orang marah senang je. You tak nak guna, you buatlah peta sama juga. Tapi itu peta minda, bukan peta buih. Minda. Oh. So, Okey. You kena buat bingkai. Kena ada bingkai tepi oh. dia keliling. Ah, bingkai kita panggil bingkai rujukan. Itu beza dia peta buih dengan peta minda. Dan juga da. dia ada bingkai. Oh. Lepas tu syaratnya mesti apa? Mesti jadi apa kata sifat. Contohnya, Lep. Kalau subjek uh, matematik, apa yang menyebabkan kata sifatnya? Bulat, tiga ah. empat. Ah. Itu, itu bukan sifat dah. Biar itu bukan sifat. Bucu kita bucu. Tapi, tapi dari situ boleh jadikan kata sifat. Betul tak? Haa. Uh, uh. uh, macam mana so. kita jadi sifat? Uh, apa, uh, kita kata uh, bentuk bulat yang kita tambah ayat. Dia akan jadi kata sifat. Kan? Mm. Uh, bentuk bulat yang besar. Bentuk bulat yang kecil. Lebih kurang lah. Yeah. Okey lagi apa lagi kata sifat? Jimat uh, jimat, jimat duit, rezeki wang, uh, tajuk wang. Kan? Uh, kurang, lebih. Betul tak? Ukuran. Ah, hmm. uh, kata sifat. Okey. Itu bezanya. Sebab tu kita uh, kita kata dia uh, proses pemikiran. Dia nak kita nak budak berfikir, budak fikir. Eh, ini bukan. ini tak boleh. Ha. Uh, tapi kalau peta minda nak fikir tak? Tak fikir dah. Tulis apa saja. Lah. Kan? Hmm. Uh, Betul. Tapi kalau nak uh, buih tadi yang I think Mesti sifat. Uh, contoh kalau cikgu, cikgu nak ajar pasal kita nak kait dengan kebat. Kita kata, uh, untuk semasa PKP ni, apakah yang kamu nampak uh, apa uh, penjimatan yang berlaku semasa PKP uh, dari segi kegunaan uh, uang? Uh, contoh, contoh. Soalan kebat lah tu. neh uh, kita, <tuh -tuh. Itu, kita guna peta bui. Ah, uh, cikgu nak yang ke arah penjimatan ya? Ah, uh, tak nak yang lain. Ah, uh, dia akan lah ah, uh, apa? Ah kita akan lebih apa? Lebih berdisiplin. Nah budak kata. Semasa fikir berdisiplin akan apa? Akan apa lagi cikgu? Cik bagi. Uh, lebih bertikari. Bertikari ha pandai kan? Ha tiba-tiba budak kata uh, apa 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 budak kata makanan ayat tak? makanan makanan yang makanan banyak sihat. banyak banyak sifat ke apa bukan Ah ha, bukan dia Bukan-bukan lah. bukan. kan? tak boleh makan banyak. Haa nampak? So, uh -huh. Kita merangsang dia uh -huh. untuk berfikir. Kan? Apa lagi yang uh -huh. kata sifat-kata sifat? Kata sifat? Haa berkait dengan penjimatan. Nampak tak? So di situ kita dah banyak berfikir. Kita ajar juga tabung jalin dengan subjek lain dengan subjek BM lah. Kan? Ha, okay. okey. Hmm. Ketiga. Peta bui berganda. Bui berganda ni dia selalunya dia melihat um, apa ni? Untuk banding beza Ni sesuai dengan kebat Bila cikgu ajar kebat Sebab banding beza uh, uh. Banding beza Dalam ekonomi yeah. Anderson Eh, Mengetahui Memahami Aplikasi Analisis Tu yang keempat TP4 Kalau dalam semua subjek tu Dalam PBD TP4 Analisis Nampak tak? Kan? Okay. TP4 Ha uh. Analisis Jadi sesuai kita guna Peta ni Buih berganda ni Untuk Ha uh, nak buat PBD ke evidence pada PBD kan untuk menggalak murid berfikir sebab dia badai beza dia tipe empat murid kena analisis sebab dia nak analisis apa uh, di sini kita Text. akan letak sifat-sifat ciri-ciri jap dia di sini saya lupa jap huh? uh, kita kena letak tajuk ni dekat uh, ni yang buih dua ni kan tengah-tengah eh? tu ke tengah-tengah uh, sorry tengah tengah kan uh, tengah uh ha -ha. kita letak kan apa tu dia apa? Sebelah kiri, kanan apa? Yang yang contohnya bentuk kalau bulat dan segi, eh contoh apa? Segiti, segi segi kuboi dengan uh, sfer eh, kuboi dengan silinder apa apa beza dia? Apa ah, persamaan? Ha, okey. Nampak tak? So sangat sesuai kita guna peta ni. Kan? Peta buih berganda. Okey? Uh, relate pula dengan PBD. Okey, keempat peta dakap. Peta dakap ni pun lagi satu benda yang susah uh, Kalau tak nak guna peta dakap Guna peta biasa, ada juga peta biasa yang macam ni Tapi kalau peta dakap mm -hmm. You kena ada bingkai, dan bingkai dia syaratnya Dia kena Sebab uh, tu dia kata da, hubungan seluruh Kebahagiaan, dia uh, Satu, lepas tu kita pecah-pecah-pecah Lepas kita pecah, dia boleh sambung balik uh, Contohnya, oh. matematik banyak lah Matematik contohnya, robot ke apa lagi Bentuk-bentuk kan, dah kita pecah-pecah Uh, mula satu bentuk kata kalau satu bentuk apa uh, bentuk ke cubo, bentuk lepas tu hmm. bentuk berbujur tak berbujur ya yeah, ya yeah, kan lepas tu nanti you gabung balik dia jadi balik satu bentuk baru kita boleh guna peta dakap ah uh, kalau tak okay. tak boleh nampak tak uh, kalau contoh macam sejarah sejarah dia orang buat kata dia orang kata sejarah subjek sejarah uh, dia kata di sini Melaka ah uh, punca kejatuhan Melaka Ni dia buat kedatangan Portugis, kedatangan apa. Yang ni tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab dia tak boleh cantum balik. Tapi kalau macam sign, oh. kita -betul, jadi boleh. Macam sign, katakan kita kata lampu suluh. so lampu suluh, uh pecah pada lampu suluh, dia ada bateri, dia ada apa lagi, pecah-pecah-pecah ni kan. Kemudian kita boleh cantum yeah. jadi satu lampu suluh. Ah, ni peta nakal. Oh, okay. Tapi ada ramai orang guna, tak salah dia nak guna yang tak boleh cantum tu. Tapi itu, itu bukan peta nakal. Tak boleh. You tak boleh sebut sebagai peta dakap. Itu peta apa saya tak tahu. Itu zaman dulu-dulu punya. Kan? Uh, tapi boleh istiharkan uh. itu peta dakap. Okay. Next. Peta pokok ni biasa. Uh, peta pokok eh. Peta pokok uh -huh. uh, uh, dia samalah dengan peta-peta yang ada yang sekarang ni pun. Eh? Peta pokok. Uh, tak boleh cerita lah. Itu senang. Cuma bezanya peta I think, peta pokok dia syarat dia kena garis. You kena garis. Ni, ni nampak garisan, garisan. Oh, Tapi okay. yang mana sekarang ni, yang kita tengok yang tak ada garis, dia orang buat bulat lah apa. Itu bukan peta pokok. Tak kisah you nak buat. Tapi you jangan istiharkan tu sebagai peta pokok. Once you kata peta pokok, you kena garis. You nampak? Oh. Kata okay. kalau you buat uh, peta pokok tentang bentuk-bentuk uh, apa? Apa? Tajuk? You nak buat peta pokok? Matematik? Uh, matematik. Ah. Uh. uh, peta pokok kalau boleh bentuk sama lah kena bentuk lepas tu bawa dia garis dari hmm. tu contohnya kuboi lepas tu apa sifat ya kan di kata kuboi di sini kan mana dia kena garis tu uh. -huh. atau baru dia eja mm. ataupun dia letak hmm. gambar tapi dia kena garis bawah dia budak tak pandai tulis tu oh, dia baca okay. dia letak gambar tapi dia kena garis garis ha, itu peta pokok okey okay. kalau kita okay. nak guna banyak macam sekarang yang orang biasa guna tapi hmm. jangan kata itu peta pokok salah okey Mm hmm. Kemudian peta uh, alir. Peta alir dalam IT. Ha, ni, banyak juga kita guna. Uh, banyak semua subjek yeah, Banyak subjek kan? Contohnya uh, kalau matematik kita nak kata macam tambah uh, operasi serentak ke kan? You start dengan apa dulu kan? Lepas tu step kedua, tapi kalau you nak kata itu peta alir IT, syaratnya arrow dia, arrow, arrow peta IT ni dia pergi ke kanan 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 kanan. kanan. Lepas tu dia turun bawah. Kan? Dia tak boleh sambung di sini. Awak nampak? Dia tak boleh terus no. kotak bawah. Anak panah you kena ha, ha. di ujung ni. Ujung pusing. ni. pusing. Pusing. Yes, nah. Ya. Dia kena ha. pusing. Tapi ada orang yang buat silap kan dia terus sambung saja. Ya. Yeah, betul. Ha, itu bukan peta alir. Dia buat tak kita. Hmm. tapi dia tak boleh isyakan saya menggunakan peta alir. No. Salah. Okay? Ha, itu peta okay. yang lain. Okay? Kalau peta alir untuk I think kena ikut arah dia betul-betul. Okay? Kemudian ketujuh, peta pelbagai. Ha uh, ni saya suka guna kalau sains saya suka sangat. Sebab dan akibat. Ha uh. yeah. kalau matematik, kalau sains saya suka. Macam saya kata uh, macam punca uh, apa ni uh, keracunan makanan, hai eh, makanan, kan? Uh, sebab. Mm -hmm. Selepas ini akibatnya, kan? Uh, kalau matematik mm -hmm. apa dia? Uh, boleh masuk tajuk baru tahun 4 kewangan. Cara-cara mm. uh, pengurusan kewangan. Ya, yeah, betul. Eh? kalau tak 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 urus sebab tak urus akibat dia macam mana Ah betul kan? okey ya yeah, betul betul okey dan last peta eh uh, kita panggil peta titih ni susah sikit dia mencari hubungan faktor hubungan ah uh, ni susah sikit peta titih ni sebab uh, hubungan uh, ini dengan ini apa faktor hubungan dia katakanlah saya kena tunjuk contoh nantilah cikgu ada guna tak peta titih ni peta uh, jarang orang guna uh, jarang guna sebab dia hubungan sikit dalam matematik. Ah ah ada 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 pertukaran unit. Hmm. Sekarang kalau ini atas sentimeter bawah ha. eh atas so, kilometer/meter. Okay. bawah Okey sekejap lagi cikgu go cuba buat satu contoh. Okey. Ah buat tu contoh. Ha -ha. Nanti cikgu go tunjuk dalam ni. Okey. Ha cikgu go tunjuk ha -ha. ni. Okey nanti cikgu go akan buat apa kita panggil tu? Tayang-tayang nanti eh. Okey. Ha, okey. Ha, okey. Kedua enam titik permulaan ni. Sebenarnya dalam kebat, untuk kita apply kebat dalam PDP kita, sekolah nak apply kebat ni sekolah-sekolah pemangkin kebat. Tapi sekolah pemangkin kebat sekarang ni, ni nak kembangkan ke semua sekolah. Eh, bukan sekolah uh, pemangkin kebat je. Okay. So, kalau kita nak apply kebat apa semua di sekolah kita, enam titik permulaan ni kita kena fikirkan. Six starting point ni. Starting. Uh. Okay. Satu. Penyoalan reflektif. Penyoalan reflektif ni macam saya soal cikgu goh lah tadi soalan dari soalan uh -uh. jawapan cikgu guru menjadikan soalan saya lagi untuk saya soal lagi saya soal lagi reflect reflect question ni. okay okey uh, satu lagi thinking skill kemahiran berfikir uh, macam sekarang kita sedang buat ni kan so sekolah macam sekolah cikgu kalau nak buat ni hebat ni, ni kena fikirkan enam titik permulaan ni so kena galakkan kemahiran berfikir thinking skill pada semua cikgu pada semua murid cikgu cikgu biar mahir uh, kemahiran berfikir okey model pemetaan visual. Ah, uh, pemetaan visual lah peta-peta lah tadi yang saya guide cikgu tadi. Okey? Uh, kena banyak gunakan peta-peta. Tak kisahlah tak nak guna peta IT guna peta-peta lain pun. Okey? Kemudian uh, rangkaian kolaborasi. Uh, sekarang ni rangkaian kolaborasi lah. Kolaboratif sekolah dengan JPN, kan? sekolah cikgu guru sekolah lain itu kalau luaran di luar cikgu guru sekolah dengan sekolah jiran cikgu guru dengan sekarang cikgu guru banyak kolaboratif dengan peringkat-peringkat uh, uh, semua peringkat betul tak ah uh, dah okey dah nampak tak di sini dah ada ha uh, kalau ikut sekolah cikgu guru dah ada lengkap dah semua untuk membuat uh, jadi sekolah tu sekolah uh, yang mengumpulkan kemahiran berfikir kan kalau okay. kolaboratif di sekolah kita dalaman uh, cikgu guru dengan cikgu lain Cik Ugoh dengan murid sekarang di ha, bila kita kita buat PKP ni online semua dengan murid-murid Cik Ugoh kan. Ah ha, itu kolaborasi ya. juga kolaborasi dalam dalaman. Kolaborasi, kolaborasi luar lah. macam kita dalam Telegram group lah macam-macam. Okay, Ha, ha. nampak. Ah ha, next. Ha. Aik. Next. Ah ha, okey. membangun kecenderungan peribadi developing uh, dispositions ni ialah macam kita nak bagi keberanian. Ha, macam sekarang lah saya nak galakkan Cikgu Goh. Nampak tak? Ha, ni saya dengan Cikgu Goh. Saya nak galakkan. Cikgu Goh dah ada semua. Saya kata Cikgu dah ada dalam kolaborasi. Cikgu Goh dah ada mind mapping. Cikgu Goh dah ada Kemahiran berfikir saya kena guide lagi. Kan? Okay. okay. Ha, kemudian sama juga yang ni. Ha, ni. Yang saya sedang buat sekarang ni sebab nak membangun kecenderungan pribadi. Supaya lebih berkeyakinan, lebih berani, lebih ada kemahiran berfikirnya. Nampak tak? Membangun kecenderungan peribadi. Okey? Kemudian, seterusnya last sekali, membentuk persekitaran. Maksudnya, persekitaran kita pun kena ada itinya, kena ada kebatnya. Maksud kalau kita pergi sekolah, kita nampak dah, wow dengan ada, apa, uh, cara sekolah uh, arrange lah. Kalau cikgu pergi ke sekolah-sekolah yang kebat ni, cikgu tengok di dinding diorang ke ataupun pondok orang lah. Kan? Uh, ada, uh, macam cikgu pun boleh buat, uh, boleh buat QR code ke, soalan-soalan kebat. Nampak tak? QR code kita lekat pada Genting uh, ke Dan apa, -apa sebagainya Macam-macam lah So persekitaran ni Dah menunjuk kita Mengamalkan uh, IT Mengamalkan kebat Nampak tak? Kita banyak lekat uh, Letakkan soalan-soalan Atau kita letak Kuis uh, ke apa ke uh, Di persekitaran yang Supaya kita nak kalau Murid berfikir Berfikir, berfikir. Nampak tak? Uh, so itu Starting point Yang kita kena Wujudkan eh? Okay So enam kemahiran uh, kritis. Ya. Yeah? Uh, ini biasalah. Ini semua kita tahu lah. Okay. Uh, ini sejarah. Saya tunjuk sejarah. Sebab apa? 2013 ni uh, PPPM. Pelan pembangunan pendidikan. Ya. Yeah? 2013 hingga 2015 gelombang satu. Nampak tak? Dalam pelan pembangunan ni uh, gelombang satu tu dah ada dah menambah soalan pemikiran aras tinggi. Kita dah selesai gelombang satu. Kita sekarang ada di gelombang berapa? Dua. Lomba dua, eh, dah eh, Ya, ya. Nak habis dah 2020. Nampak tak? So sepatutnya kita tak ada masalah dah ni. Soalan kebat. Nampak tak? Sebab tu lah buku KSSR kita disemak 2011. 2011 dimasuk dah uh, kemahiran menakul. Eh? Yeah? Uh, menakul ni dikebat Dalam buku di SKP kita ni. Nampak? Penyediaan bahan KSSR. 2011 dah start dah. Kan? Yeah? Uh, da jadi kalau cikgu-cikgu tak apply benda-benda ni, Ah, ha, benda ni sedang berjalan. Sepatut gelombang dua sekarang cemakan ke SSM dah semak. Dulu sedia, sekarang semak. And then 80% soalan arah tinggi. Sekarang ni ialah UPSR tahun 2020 40%. SPM pun 40% kena ada kebat. Sebab tu budak-budak kita tak boleh dapat A. E. Sebab soalan dah ada 40% kebat. Kan cikgu kat sekolah tak bagi soalan kebat pada budak. Nampak tak? Ah, ha. soalan yang keluar ni nampak ni. Peratus ni sebenarnya sekarang 40 untuk tahun 2020, 40%. Tapi cikgu kita tak cikgu duduk latih guna buku kerja, buku kerja. Mana? At least kalau cikgu guna buku teks pun bagus sebab dalam buku teks sebenarnya ada soalan-soalan hebat. Tapi buku teks pun cikgu kita jarang guna, kan? Dia lebih suka guna buku kerja. Buku kerja tak ada soalan hebat. Ah, sebab itulah bila kita tengok Apa tadi? Bila keluar keputusan Keputusan ah, Cikgu ah, Saya selalu dapat Parents ke cakap ah, Cikgu pun cakap ah, sekolah, Kalau kami buat ah, ujian Dekat sekolah Okey je budak kami Ramai dapat A eh, Ramai dapat ah, cemelang, cemelang, cemelang Tapi bila praksis sebenar Tak boleh Memanglah Sebab bila cikgu buat sendiri Cikgu tak masukkan tadi Saya kata apa? Cikgu Masukkan dan soalan tu Kebahan hmm. Kebahan Kan? Sebab cikgu banyak copy paste soalan-soalan buku kerja. Tek. Buku kerja, buku tek. Sebab tu ha? sebab tu buku tek okey lagi tau. Buku tek saya tengok. Dia ada elemen kebatnya, ciri kebatnya. Kan? Senang ya. Rujuk buku tek ada. Ubah suai je soalan. Tapi cikgu banyak guna buku itu. Saya kata buku kerja. Kan? Budak-budak tak tak. Lepas tu kita salahkan soalan kebat. Sebenarnya soalan tu tak salah. Kan? Kemudian saya makan ah, ni gelombang tahun depan. Saya makan sebenarnya tahun depan kali ikut tak perlu dibantu dah. Sekolah dah macam sekarang lah. Sekarang ni tengok. Automatik dia dah macam macam dah terjadi Allah. Tuhan dah tentukan macam dah jadi sendiri dah. Eh, dah masuk gelombang dua. Sekolah dah buat sendiri. Dah pandai dah buat ni ni kan. Tahun depan gelombang tiga tak payah dah KPM, JPM panggil kusu-kusu semua-semua. Nampak tak? Ah ha, macam dah. Dah jadi dah. Macam i, apa? Tuhan atau tu macam dah ikut dah kan. Macam uh, seperti yang dirancang tu. Ha, sepatutnya bila gelombang tiga tau, sekolah dah berdiri sendiri dah. Ha, tak perlu dah lagi nak dapat kursus-kursus daripada pergi sana, pergi sini, kursus. Sekolah cari sendiri je. Semua di hujung jari. Sekolah boleh buat kursus yeah. sendiri. Ha, patutnya. Ha, itu yang sekarang nampak dah jadi dah kan? Ha, okay. Yeah. Next. Okay. Anjakan terkandung dalam PPPM. Tadi dah saya cakap. Ni tak payah tengok lah. Ha, Ni. Uh, Kemahiran berfikir ya. Eh? Dalam PPPM tadi saya sebut 2013-2015, 6 aspirasi murid. Ni nampak? Kemahiran berfikir ada. Kan? Hmm. Okay Okey. Kemudian ni saya kata dalam uh, apa yang uh, BPK uh, buat. Uh, ni. Uh, ni kena tahu sejarah lah. Pelaksanaan kebat di bilik dajah melalui ni kita panggil tiga ni kebat ya. Uh, tiga elemen utama empat elemen sokongan. Uh, okay Okey tiga elemen utama, empat elemen sokongan. Uh, elemen kebat, elemen kebat ni. Yang ini dalam BPK punya. Okey, yang utama apa? Kurikulum. Kurikulum itulah di SKP kita tu. Eh? Dalam buku di SKP kita. Perubahan saya makan tahun 2011. Kan? Saya kata tadi. So, ditulis secara eksplisit dalam di SKP. Eksplisit. Contoh saya kata tadi. 2011 menakkul dah masuk dalam kemahiran kita. Sebab tu kalau cikgu buka di SKP tengok nanti dia tulis. Murid boleh menakkul tentang apa? Uh, tentang, macam kalau sains saya, saya hafal lah sebab saya saya mau buku teks dulu. Jadi saya hafal benda tu. Murid tahun satu, murid boleh menakul kepentingan bunyi. Murid boleh menakul tentang uh, warna. Nampak tak? Kalau dulu menakul, masa zaman uh, sebelum KSSR, KBSR, menakul dia letak dekat depan ni buku, huraian sukatan. Dekat depan je dia cerita. Murid perlu uh, apa uh, apa diterapkan dengan menakul. Akan melahirkan murid yang boleh menakul. Sebenarnya semua orang tak tahu apa dia menakul. Betul tak? Sebab dia tulis kat depan ni je. Kan? Uh, tapi 2011 dia bukan tulis depan. Dia masuk dalam tu. Dalam DSKP. Okay? So, curriculum. Perubahan curriculum. Curriculum ni pula macam mana nak bagi capai curriculum ni? Melalui pedagogi. Hello, cikgu kau dengar? Hello? Ada, ada. Kejap lah. Ada orang telefon kejap. Telefon. Kejap lah. Hmm. Allah yeah, kita Hasbi Kalau punya kita berniaga berjaya Kita nak hasbi berjaya cukup Sebab dia korbankan Ya kak Sorry sorry Tadi hmm? ada uh, Pegawai call hmm. Okay, sampai mana tadi ya Yang Tentang yang uh, Soalan tu Hmm? Soalan yang yang apa? Pisah dengan tu, DPS Oi, oh, jauh tertinggal ni. Saya dah cakap jauh lah ni. Ni? Tadi dia call dia ambil apa? Nak, nak apa? Hmm? Nak handset untuk cikgu-cikgu. Hmm. Sorry, sorry. Tertinggal. Yang ni? Yang ni dah. Tadi ter ada. Waktu tu, dia, waktu tu, puan Kak masuk tu, dia baru call. Curriculum ni? Sempat tak dengar ha. saya sebut pasal curriculum? Bagaimana saya sebut pasal curriculum? Tak sempat lagi rasa sebab tengok perasaan keibat dengan tadi yang gelombang tiga tu. Ha okey sekarang ah uh, tengok eh. So kurikulum ni saya Ah. Ah. Kurikulum ni uh, nanti go bagi tahu tau kalau apa-apa sebab nanti tidak saya bercakap sorang-sorang. Okey baik baik. Nah. Uh, so kurikulum ni saya kata tiga elemen sokongan uh, utama, empat elemen sokongan untuk mencapai keibat dalam kurikulum kita. Nah. Eh? Ni ditentukan oleh BPK. Okay. BPK. Kurikulum macam kata tadi diubah di, pada tahun 2011. Okay. Dibesokkan uh -huh. kemahiran menakul. Itu dia kata secara eksplisit. Eksplisit. Jelas dah. Kalau dulu menakul tu cuma kat depan. Dalam buku uh, apa huraian sukatan yang lama suka uh -huh. KBSR dulu. Kat depan tu maksudnya uh -huh. kita je. Uh, dia kata ni kemahiran berfikir. Dia pun bagilah kemahiran berfikir apa dia membanding beza. Ya eh, menakul. Murid perlu tahu menakul. Padahal cikgu-cikgu tak ajar pun benda tu. Betul tak? Betul? Ha. Dia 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 tu dulu dia tak dia hanya suruh kita berfikir lepas tu tak suruh kita nak aku kan. Ha. Dia, dia macam terang-terang terang, kan. Dia dia nak cikgu ajar murid nak aku. Tetapi berapa ramai saya rasa tak ada pun cikgu ajar mana aku sebab just dia bagi tahu je kat depan tetapi dalam tu cikgu-cikgu hutan itu dia kata dulu uh, dia bukan eksplisit. Dulu implisit a ha. kan? Ha. Tapi sekarang, 2015 yeah. saya kata dia masuk. Sebab kalau setiap subjek, macam saya kata saya sign. Saya saya buku teks sign tahun satu. Saya ingat. Sampai sekarang saya ingat. Tahun satu ialah dia kata murid boleh menakut kepentingan bunyi. Murid boleh menakut tentang kepentingan warna. Dalam setiap uh -huh. standard kandungan tu, saya nak belajar, mesti ada menakut. Dekat last, last, la, TP6 enam tu, mesti ada menakut. tp lima, enam. Ah, nampak tak? Nanti cikgu tengok buku matematik. So, bagaimana nak capai kurikulum ni? Melalui pedagogi. Yeah. Nak capai ni pedagogi. Ha, itu yang strategi PDP kena terapkan kebat. Kalau cikgu tak terapkan kebat, sampai bila pun murid tak boleh menakol. Cool. Ah ha, cikgu tak terapkan ciri kebat, sampai bila pun murid akan jadi fakta saja. Ne, eh, dia tahu faham saja. Mak tak? Cik uh, tak provok uh, dengan soalan-soalan kebat dengan taksonomi Anderson, sampai bila pun it uh, tadi apa kurikulum ni takkan tercapai. Nampak tak? Menerap okay. kebat. Ah ha, sebab tu dia kata alat berfikir Haa gunakan tadi peta-peta tadi. Soalan pula soalan aras tinggi dan inquiry. Tapi ha, soalan cikgu kebanyakan direct. Haa nampak tak? So melalui pedagogi. Pedagogi kena betul. Okey bagaimana pula kita nak tahu pedagogi ni dah capai? Haa kurikulum dah capai melalui pedagogi? Itu yang melalui petaksiran. Sekarang petaksiran melalui apa? PBD. PKP ni PBD. Haa uh. UPSR pun dibatalkan. Betul tak? so macam mana kita betul. nak tahu ni kemahiran ni semua capai ni tadi? Curriculum capai? Yeah. Haa um tu cikgu kena buat PBD walaupun dalam PKP. Tapi kalau cikgu tak buat PBD, hmm. sampai bila pun kita tak tahu murid murid tak tanda kemahiran tadi ni semua ni yang dirancang. Okey nampak tak? Ya. Yeah. Tu. So, uh, selain uh, selain daripada tadi saya kata PBD, UPSR, SPM, PT3 dan yang paling tinggi ialah TIM PISA. TIM PISA pun budak kita uh, tak boleh jawab ah uh, tebat juga. Sebab tu Malaysia masih di ranking bawah. Uh, Thailand lagi tinggi kan? tu Thailand dia boleh mm -hmm. menghasilkan bagai-bagai berbagai-bagai ciptaan. Kebat ni bukannya soalan okay. aras tinggi. Tahu? Ha orang-orang okay. kata oh, aras tinggi soalan susah soalan susah tu ialah kebat. No. Orang Thailand bukan pandai-pandai. Kan? <laughs> Okey nanti kita. <laughs> Okey. So kemudian sokongan. Selain daripada ni yang dalam kelas PDP disokong oleh empat tadi untuk nak capai ni kebat ni. Okey pertama peta sokongannya co-curriculum. Sebab lah, bila cikgu mengajar kurikulum, cikgu koko pun kena terapkan soalan-soalan kebat. Bukannya cikgu uh -huh. koko bagi okey lukisan kelas seni. Nah, bagi kertas, bagi ni okey lukis. Uh, kalau seni yeah, lukis betul kan? Patutnya sebelum lukis, yeah. cikgu bincang dulu. Uh, ni kata kebat. Bagi peta kat budak, bagi satu soalan kebat. Uh, contohlah, sebab saya dekat sekolah-sekolah mengajar seni. Uh, contoh kita kata macam ni. Uh, tambah dalam musim covid ni. Uh, kita boleh uh, buat macam ni. Kita kata uh, sekarang kita berada dalam uh, uh, situasi covid. Uh, PKP, pbp itu semua tak boleh keluar uh, jadi uh, uh, bagaimanakah uh, perasaan kamu tinggal di rumah ah uh, bagaimana yeah. nak tanya ni kena fikir dulu taksonomi Anderson kalau tanya apakah yang kamu faham tentang covid itu apa baru mengetahu tahap satu itu. je ya yeah, yeah. tp 1 tp ben, uh, tahu apa yeah. kan tapi uh, kita ambil yang ke uh, apa ketiga aplikasi analisis menilai mencipta So, cikgu kena fikir soalan tu. Contoh saya tadi, bila saya kata tadi, uh, apakah perasaan kamu uh, uh, bila kamu ada, sekarang dalam situasi COVID, uh, PKP. Maknanya situ kita dah bagi banyak tau. Satu, aplikasi, betul tak? Hmm. Aplikasi dalam kehidupan uh, harian dia. Cikgu seni, ni cikgu seni. Kedua, menilai, betul tak? Sebab perasaan. Uh, menilai, kan? Kemudian hmm. tu, uh, analisis, betul tak? Sebab kita suruh dia analisis uh, PKP dengan dulu Banding yang dulu ah, Tadi banding beza Pakai peta tadi kan So uh, lepas tu cikgu katut mm -hmm. Suruh budak isi peta dulu Okay tuliskan perasaan-perasaan kamu Dia pun tulislah ah, Sedih ah, Ada yang tulis gembira Ni pendapat masing-masing ah, Itu kata kebat Kebat ni macam-macam kan Ada yang sedih Ada yang gembira nah. ah. So lepas dia dah isi peta tadi Sekarang kita kata ah, Okay sekarang cikgu nak kamu gambarkan perasaan kamu Di kertas lukisan Nampak Baru kita pergi pada apa tadi pergi uh, pada tajuk lukisan tu. Nampak tak cikgu? Goh? Kita bagi soalan empat dulu. Kan? Uh, lepas tu baru kita okay. nampak ada budak akan tulis dia akan lukis gembira. Dia akan lukis gambar dia dengan family makan minum betul tak? Ada budak mungkin okay. tunjuk, tunjuk dia dalam bilik menangis je seorang dok main WhatsApp ke main set. Nampak? Ini kita kata kebat. Kan? Lepas tu hmm. sungai mereka lukis Suruh mereka bincang terangkan. Kenapa kamu macam gambar kamu macam ni? Kenapa gambar kamu sedih? Ha, ini koko kita katakan kalau waktu koko. Tapi ramai cikgu koko dah lukis dah. Okey, boleh balik ketan. Ya. Yeah. Tak pakai rumah. <laughs> ha, sepatutnya tadi apa? Dia bentang. Ha, dia cerita. Kan? Apa yang dia lukis tadi? Kan? So dalam PKP, tak, boleh buat? Tak ada masalah? Cikgu koko nak uh -uh. cerita tak? Ha. Betul. Okay? Ini kita kata Koko dia membantu dia sokong Ni tadi Krokelum Sebab yeah. dia terapkan kebat Dia bagi soalan-soalan kebat Nampak tak? Sebelum lukis Bukannya oh. dah saja lukis Dah tak? ah, hmm. Krokelum Siapa lah Cikgu PJ Cikgu PJ kan Ini bagi bola terus bagi budak main No salah Kan sepatutnya sebelum bagi budak main apa Ni Koko ni kan ah, Sesuai dengan PKP ni hmm. pun boleh Kan bagi satu video ke? Kan, balik pada flip classroom uh, Bagi video kan Gambar ke video ke uh, Budak uh, kena tangkap uh, Baru ni cikgu tiga orang kena tangkap Apa? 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 Tiga, tiga orang cikgu perempuan kat gedah uh, Airubi oh. Airubi Betul ha, Kan ha, Itu kebat dah Bagi gambar tu uh, Minta murid bincang uh, Gunakan Barang betul tadi barang peta kamu tulis uh, mengapa ini berlaku uh, gam ceritakan apa yang kamu faham tentang gambar itu gambar yang keretan akbar tu nampak tak ha kan kita dah ajar cikgu dah ajar koko dah PJ koko kan ha uh, lepas tu barulah kata kenapa uh, dilarang sedangkan boleh jogging ha uh, nampak ini semua soalan kebat hebat kan uh, kamu pun boleh jogging di rumah kamu pun boleh uh, tapi bagi tahu bagaimana nak jogging oh, nampak ini semua dah soalan-soalan kebat Cikgu nak tanya ni mesti refer pada tadi saya kata apa Taxonomy Anderson. Belum. Anderson, uh, Anderson. dah. Oh, Okey betul. Anderson. Atau uh, kalau dia nak tip yang yang paling tinggi enam cipta. Okey cuba kamu cipta uh, kamu cipta, cipta satu mainan. apa? Uh, cipta satu kalau untuk koko kan kalau PJ cipta, dia ada apa aplikasi uh, kan dalam PJ pergerakan. Lah. cipta satu pergerakan. Ha ah uh -huh. yang irama yang tak, tersebut, uh, yang tak uh, sentuhan yang apa? Yang boleh buat sendirian. Ya. Yeah. Uh -huh. ah, tak perlu ramai-ramai. Ah, kan? So, kita dah tolong dah kurikulum. Sebab tu dia kata sokong. Okay? Dia menolong sini. Ah, dengan kebat. Okay, kemudian sokongan komuniti uh -huh. swasta. Sekarang ni kebat banyak ni. Komuniti swasta. Haa, uh, libatkan PIBG, sebab tu sekolah banyak haa, uh, libatkan PIBG Libatkan haa, uh, PIBG community, sebab tu kita ada apa Haa, uh, satu sukan, satu apa, satu murid, satu sukan lah yang tadi datang kan Yang ni apa kita, uh, PIBK, PIBK, kan Sekolah ada PIBK mm. kan Haa, uh, so mungkin Haa, ya, uh, contohnya kita ada, uh, ada parent, uh, bapa anak murid kita nurse katakan kan Haa ah, musim hmm. ini boleh panggil dia bukan nak panggil sekolah PKP Haa ah, boleh suruh buat google meet kan suruh dia terang uh, terangkan tentang apa Kepungan cara-cara uh, yang betul kan hmm. yang macam mana nak ah. jaga diri Ya, iya tapi sebelum tu sebelum kita panggil apa soalan hebat dulu Soalan dulu ah. tanya minta mereka fikir dulu kan lepas ah, tu lep baru Haa ah, lepas tu kita suruh mereka tanya nurse tu. Tanya soalan kebat pada nurse. <laughs> kan? <laughs> okay? Ni kita kata pelibatan ni. Pelibatan apa? Uh, ataupun Ah, uh, Suruh mereka dengar nurse terang bagaimana nak mengelak apa covid jangkitan apa semua. Kan? Nanti nurse dah balik dah habis terang. Cikgu lah. Cikgu yang tanya soalan kebat pada murid. Ah, uh, Cikgu tanya. Eh, Cikgu tanya dari aplikasi analisis menilai mencipta. Kata kalau uh. kata adalah frontliner. Apa yang kamu akan lakukan? Uh, kan? Kalau matematik uh, Kalau kamu adalah uh, Apa? Uh, lepas nurse dah terang tadi kan? Uh, ken uh, kenapa uh, mereka masih uh, Perlukah kita uh, tambah uh, Peruntukkan untuk frontliner? Uh, kan? Matematik sebab libat keuangan Kan? Uh, ini kita mm -hmm. pelibatan swasta komuniti, Bina upaya Benar upaya ialah SIC, SIP plus. Sebab tu diwujudkan jawatan tu. Mereka ni yang akan membantu oh. sebenarnya. Ha, benar upaya SIP, SIC plus. Jawatan ni diwujudkan pada tahun 2011. Ha, seiring dengan KSSR. Sebab mereka sepatutnya yang akan membimbing guru-guru apa semua, kebat apa semua ni. Okay? Yang keempat sumber. Okay. Sumber ialah segala-gala bahan lah. Bahan dalam BPK, dalam portal, dalam itu buku-buku panduan lah apa segala video apa semua. Ni sumber. So ini empat sokongan untuk apa memantapkan kurikulum. Tiga, tiga elemen utama, empat elemen sokongan. Tak, untuk mencapai... Kak, boleh saya ambil step gambar ni tak? Boleh. Step-step uh, jadi rujukkan nanti bila nak fikir aktiviti kan hmm. bolehlah tengok kerangka hmm. ni hmm. balik. Hmm. Sumber sekarang mana dah banyak. Ya? Kalau kebatnya ada buku, uh, ada toolkit kebat. Toolkit kebat. Nah, uh -huh. uh, yeah. Itu sumber lah. Dalam toolkit kebat ada segala-gala sobat mak nenek dalam tu. Sumber lah. Okay, so last okay. kali pun tak sirah. Bagaimana kita nak tahu capai semua ni melalui PBS EBT, yes. UPSR, SPM Dan paling tinggi tadi saya kata apa? Timpi, so. Timistanti semua. So. Ah, okay, itu, itu sejarahnya. Okay, ah uh, ni sejarah je lah, nanti baca je lah sejarah. Eh, definisi uh, definisi okay. kebat senang je dia. Eh, kopek yang untuk aplikasi pengetahuan kemahiran nilai tiga tu. Pengetahuan kemahiran nilai. Apa-apa dalam DSKP kita pengetahuan kemahiran nilai. Eh? Ha. Ha. Dah dalam membuat penakulan. Tadi saya sebut penakulan. Nampak tak? Penakulan ya. ni. Penakulan ni ialah macam ni. Cikgu. Penakulan ni ialah uh, membuat satu penyataan, rumusan atau kesimpulan berdasarkan hujah-hujah yang logik. Ha. Ah. Okey. Okay. Kalau okay. Bertengkar dengan orang kan. Menakul lah. Nama dia kan menakul kita nak pertahankan. Hmm. Jangan main redah je cakap. Ataupun gempa orang. Oh. Aku je uh, pegawai di kementerian. Aku kena ramai yang pegawai kementerian. Ataupun kalau uh, bos macam saya, saya pegawai JPN. Semua orang kena dengar cakap saya. Saya kata kan? Tak okay. boleh. Itu bukan menakul. Menakul ni saya kena bercakap yakinkan cikgu-cikgu dengan hujah-hujah yang logik-logik. Bukan hujah-hujah yang menakutkan orang. Itu bukan logik. Nampak tak? Ah, membuat satu pernyataan rumusan berdasar hujah logik. Ha, menakul biasa kita guna kat sekolah dua. Induktif dengan didaktif. Induktif dengan didaktif. Okay, dia ada banyak. Abductif lah apa semua. Tapi biasa digunakan di sekolah dua ni je. Induktif, kita bagi contoh-contoh dulu. -contoh okay. Lepas tu baru buat kesim. Pula rumusan penyataan. Didaktif, bagi ke satu penyataan rumusan kesimpulan Baru kita bagi contoh. Macam saya dah buat mm -hmm. sekarang. Macam sekarang yang saya buat dengan Cikgu Ugo sekarang ni. Dua-dua saya pakai. Induktif dengan didaktif. Okay kan? Macam saya nak cerita pasal peta tadi. Saya uh -huh. uh, uh, bagi dulu. contoh dulu kan? Betul tak? Ya, yeah. Itu baru Betul. saya terang ha, Ini kait dengan taksonomi Saya kata ha, So baru saya buat Satu rumusan kesimpulan Itu saya sedang Menakul dengan Secara Induktif Faham tak ha, Faham Ramai cikgu tanya ha, Kebat mm -hmm. ha, Tapi ha, Kenapa kata Kebat Budak boleh jawab Apa saja? Tapi kenapa Dalam ha, periksa UPSR ke PT3 SPM STP Ada skema jawapan ha, Bila ada skema Kalau tak ada dalam skema Tak boleh terima Kena pangkah Sedangkan kata kebat Murid bebas uh, Bercakap apa saja. No, ingat ah. Eh? Bukan bebas cakap apa saja. Kan saya kata tadi menakul a uh, menakul. Betul tak? Kalau nak menakul saya kata menakul. yang low G. G. Jadi, NPM, uh. dia sediakan skema. Skema itulah itu yang dikatakan yang low G. Kalau dia tak sediakan skema, cikgu macam-macam lah cikgu kata betul. Semua betul. Betul tak? ah, uh -huh. uh, contohnya, saya kata kalau uh, ambil sains lah, sains. Uh, sebab saya mengajar sains. Uh, contohnya sains uh, katakanlah contoh uh, jawapan soalan kita tanya murid uh, bagaimana nak uh, bagaimana um, bagaimana mencegah pengaratan uh, oh. uh, punca punca bekarat punca bekarat so kita murid pun akan cakaplah punca pengaratan disebabkan terdedah pada air dan udara kan uh, terdedah pada air dan udara besi lah uh, besilah besi Eh, besi terdedah pada air dan udara. Ha, uh, lepas tu, uh, baru dia bagi contoh. Contohnya dia kata uh, paku, jarum, uh, paku yang dibiar lama uh, di tengah hujan akan berkarat. Kan? Basikal yang dibiar lama terdedah tengah hujan akan berkarat. Dia bagi contoh lah. Kan? Uh, itu semua menakut yang betul. Tapi ada budak pula cakap uh, dia kata gigi pun berkarat. <laughs> uh, cik, mak, mak saya tu cakap gigi kamu berkarat. Mak saya selalu cakap kaki saya kotor berkarat. Uh, jadi dia kata itu pun berkarat. Nampak? Yang itu uja itu dia bagi contoh Mana lah. Menakut, dia buat mana tadi kita kata kan? Ah, uh, ah uh, dia cebuk hmm. berkarat baru dia bagi contoh. Mak dia cakap sini mak dia bagi contoh ni kan. Cikgu cikgu, mana ada cikgu cakap bersih. Mak saya cakap gigi pun berkarat. Ha, uh, kan? Uh, saya tengok uh, kain kat rumah pun berkarat. Mak saya cakap uh, itu berkarat. <laughs> Tapi ingat saya kata tadi itu bukan yang ya. logik. Ah sebab tu kita kata ni kemahiran menakol ni dengan hujah yang logik dan sebab tu okay. NPM sediakan skema supaya logik. Okay. Ha yang lain tu tak logik. Okay. Dan refleksi bagi menyelesaikan masalah. Cikgu Goh selalu bawa budak bertanding semua. Ha nampak tak? So mereka perlu uh, boleh membuat refleksi. Menakol saya kata saya nak macam ni. Cik, uh, murid Cikgu Goh ni contoh kalau orang tanya apa saja dia boleh jawab. Ah, orang provoke dia dan dengan bahan-bahan apa yang dipamerkan, dia boleh jawab. Ah, hmm. ah, itu maksudnya dia boleh menakul. Cool, kan? Ah, dia bukan hafal apa yang diajar sebelum ni. Ah, dia bukan hafal ah, ni buat ni, kena buat macam ni, kena buat macam ni, buat macam ni. Nampak tak? Kita nak dia boleh, itu tadi yang kita yang awal tadi membangun kecenderungan peribadi semua. Nampak tak? Ha ah, ah, Okey. So kita tengok refleksi Misalnya masalah, membuat keputusan, inovasi dan seterusnya mencipta. TP6 ni sampai TP6 mencipta. Okey. Okey. Saya Okey. Sebenarnya Anderson ni anak-anak murid belum. So kita nak guna Anderson soalan-soalan pun tak salah, tak salah. Okey. Tetapi kenapa okay. kita banyak gula Anderson? Sebab dalam PBD kita, TP kita tu, kita tengok TP1. Ingat TP2 memahami, TP3 aplikasi, TP4 analisis, TP5 menilai, TP6 mencipta. Ah, sebab PBD kita disusun ikut taksonomi Anderson. No. Ah, tak salah. Kalau nak guna ni dalam soalan-soalan pun -soalan tak salah. Tetapi rugilah kalau kita okay. tak, um, tanya mencipta. Kita duduk sibuk tanya sintesis, sintesis, sintesis. Sedangkan untuk bagi TP ni, PBD mencipta. Nampak tak? Ah, Nampak. Ni extra. You nak bagi extra tak apa. Tapi you tak boleh abai ni sebab ni ada dalam TV kita. Okay Okay Sekarang, a uh, kemahiran fikir aras tinggi. Aras tinggi kebat dia start dengan ni. Aplikasi, ya. Yeah. Aplikasi uh -uh. analisis, menilai, mencipta. Dua ni kebar. Dua ni kebar. Sekarang ramai cikgu kata, kenapa lah uh, saya dah baca dalam kami guru Malaysia. Uh, ada cikgu komplain. Dia kata PPD kami cakap, uh, kena dapat TP3. Sekurang-kurangnya TP3 dia salah PPD dia. PPD dia saya cakap dalam tu. Saya kata PPD you dah cakap yang benar-benar betul. kata, ya, kenapa? Saya jawab. Kenapa uh, kena uh, at least budak dapat tp 3 Ada sebab. Tengok ah. Huh? Sebab ya, kalau TP1, kan. Uh, uh, Ada Kalau TP1 dia ingat saja. TP2 faham je. Jadi dia tahu dia faham okay. tak guna. Dia tak boleh apply dalam kehidupan harian dia. Tu yang kita nak tiga. At least sekurang-kurangnya apa yang dia tahu dia faham ni, dia boleh guna dalam hidup dia. Kalau dia dah keluar kerja, dia tak boleh menulis, membaca, mengira pun. Kata dia tak boleh tulis, baca pun. At least, apa dia boleh guna mana-mana Macam di Thailand lah. Ah ha, mereka, sebab mereka boleh apply dalam depan mereka. Mereka boleh cipta apa semua. Nampak tak? Bukannya semua masuk universiti. Kan? So, ini yang kita nak budak kita apply. Saya bagi contoh. Saya bagi contoh eh. Uh, kalau budak boleh uh, tulis, baca. Okay, budak, budak kita uh, boleh, budak cikgu lah matematik. Dia boleh kira satu sampai seribu apa semua. Dia tahu. Ingat kan? Dia ingat. Ha, dia boleh faham. Hmm. Lima tambah lima. Sepuluh. Seratus tambah seratus. Dua ratus. Okey, Sampai sini je dia boleh. Tetapi. Tiga dia tak boleh dah. Nampak ah? Ha? So cikgu pun lah. Cikgu kata budak saya sampai sini je. Budak saya tak hmm. boleh. Kan? Dia tak boleh nak apply. So kalau you ajar sampai sini saja. Itu yang dia pergi kedai. Nanti dia bagi duit sepuluh ringgit. Harga barang seringgit lima puluh sen. Lepas tu orang tak boleh dia tak boleh dia tak duit, dah. Dia tak tahu. Nampak tak? Ha, ah, dia boleh apply. Ini yang kita nak. Itu yang kita kata nak apply kebat. Kebat ni dia guna dalam kehidupan harian dia. Dia dah boleh tambah, tolak, darab, Bagi semua dah kira dah. Kita bagi situasi. Okey, ah mak kamu beri duit pada kamu RM10. Ah, RM50 lah. Mm -mm. Kamu pergi ke AEON. Kamu dapati ah ada promosi 50%. Uh, hmm. apa mainan anak uh, uh, nak patung tu dijual uh, harga sepuluh ringgit. Uh, tapi ada diskon sebanyak lima puluh peratus. Berapakah anak patung yang boleh kamu beli? Ah, uh, nampak tak cikgu? Nampak. nampak, tak? Soalan kebat saya bagi. Nampak tak? Ah, uh, Jadi berapa anak patung dia boleh beli cikgu? Berapa? Tiga. Tidak. Tiga. Macam budak saya kata dia akan dia akan tiga. Nombor tiga. Dia mak dia bagi sepuluh ringgit. Sepuluh ringgit. Harga asal patung tu nak patung tu sepuluh ringgit. Tetapi diskon uh -uh. 50 puluh peratus. yeah, okey. Uh -huh. dia, dia akan jaga tiga juga. Dia Kenapa? Macam ni dia dia, dia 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 macam ada murid saya dia ada macam hmm. saya bagi kat dia kan. Ada yang bagi duit benar-benar betul-betul kan. Hmm. Lepas tu dia juga akan kira sara. Saya pun tak tahu kenapa. Bawa duit benar, bawa bahan benar, bawa ke kedai pun sama. Kenapa dia kata Itu tiga? yang cikgu tak tanya dia? Kenapa dia kata tiga? Uh, ada tanya dia kata tiga. Dia, lepas tu dia kata uh, dia kata dalam minda dia ada macam keluar dia asyik ketiga. Tiga. Lepas tu Kata, <laughs> tahu dia. Kata jawapan sebenarnya apa tadi cikgu? Uh, ulang soalan lagi je. RM10 lepas tu. Ya, uh, so, anak patung tu uh, harga sebenarnya yeah. harga asal sepuluh ringgit. Harga asal. Ya. Yeah. Tetapi uh, diberi diskaun lima puluh peratus. Ah, jadi lima ringgit. Ah, berapa anak patung boleh beli, beli? Dua lah, dia ada duit kan? Ah, uh, dua lah. Tapi dia akan jadi tiga. Kenapa? <laughs> Kenapa? Dia, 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 contohlah, contohlah. Saya pernah try dengan budak lah. Fikiran dia, saya faham fikiran dia macam tu kan. Eh. Ha. Hmm. Uh, kata sepuluh ringgit. Lima peratus. Jadi lima ringgit. Hmm. Jadi sepatutnya dua patung. Hmm. Tapi dia akan jadi tiga patung sebab dia dia guna jari dia kan. Saya baru faham dia guna jari dia. Contohnya biasa kita dua tolak uh, tambah dua tolak satu kan. Hmm. Dia guna jari du, ambil dua tolak satu. Sepatutnya tinggal satu kan. Hmm. Dia akan jadi tiga. Faham tak kak? Kenapa dia tiga? Ah, ha, saya pun perasan macam tu. Contohnya situasi macam tu kan. Dua dia keluarkan dua jari. Dua kan? Hmm. Tolak satu. Dia kulak sebelah tangan dia keluar satu. Hmm. Lepas tu jawapan tiga. Ini cikgu salah ajar konsep ni. <laughs> cikgu salah ajar konsep. <laughs> Lepas tu saya bagi tahu dia lagi dua jari dia keluar dua jari. Tolak satu. Maksudnya tutup satu. Dia tukar satu, dia kata dua juga. Ah, sebab tu saya nak nanti saya nak guide anak-anak murid cikgu. Okay, saya sekarang uh -huh. cucu saudara saya umur lima tahun. Setiap hari saya pergi uh -huh. rumah dia, dia sedang seronok belajar matematik tau. Hari-hari ah, dia suka uh -huh. saya tanya dia soalan matematik sampai ah, saya letih dah. Saya akan, saya yang ajar dia. Ah, bila dia seronok, dia kata dia faham umur lima tahun tau. Dia faham saya ajar. Jadi, hari-hari dia suruh saya tanya dia, tambah. Saya suruh dia angkat jari. Saya kata okey, pegang angkat dari kiri dengan kanan. Dari uh, kanan angkat dulu sekarang. Dari kanan angkat empat. Saya kata. Uh, saya kata kat dia, empat tambah lima. You tengok ah, uh, budak tadika tau. Lima tahun. Empat uh. tambah lima. Saya kata kat dia. So dia angkat tangan kanan empat. Uh, dia bilang dulu. Satu, dua, tiga, empat. Dia bilang empat jari dia kanan. Okey, sekarang saya kata tambah tiga. Saya kata, okey, tangan kiri. Angkat, saya kata. Okey, bilang. Tiga. Angkat. Satu, dua, tiga. Step kedua, step kedua. Okey, saya kata adalah uh -huh. tiga. Bilang balik semula semua dari kanan. Kanan saya kata. Sebab kita makan kanan, so kita apa-apa mula kanan. Bilang semula balik. Ha, dia pun bilang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Yeay! Saya kata tepuk tangan. Jadi kerja saya sekarang hari-hari kena tanya dia soalan matematik tu. Pusing, pusing. Saya tak boleh lebih daripada sepuluh lah. Saya pusing tu je. Sembilan tambah satu, lapan tambah dua. Nampak? Tu budak tadika. Nampak. Tadika tu baru ya. dia Hmm. Teknik, teknik kena betul. Ini itulah dah cuba kembali ke asal kan guna mm. cara yang paling basic dengan budak tu. Hmm. Tak nak guna. Nanti saya nak jumpa. Nanti saya nak jumpa ya, naik naik. Ha. Ha. Hari ha, Nanti nanti saya minta dia tunjuk sekali dengan akar Ha ya ya ya. Okey so cikgu saya nak tunjuk tadi cikgu ya. nampak eh, kenapa penting yang cikgu-cikgu tanya kenapa mesti dapat TP3. Nampak tak? Nampak tak? Dia, dia ini sebab dia dia kena apply dalam kehidupan dia. Ya, kita nak itu you tak pandai Aa. pun tak apa, at least you tak kena tipu dalam hidup you Ah. Ya, saya faham konsep akad macam ni mm. kalau contohnya tadi kita kita tajuk kewangan kan mm. lepas tu kalau dia memang tak tahu kira duit memang tak boleh hidup lah sebab <coughs> memang itu asas kan ha. kira duit, mm. nak buat niaga pun payah kalau tak tahu kira kan hmm so kalau you tak dapat TP 4, 5, 6 pun tak kisah dia kata kan, bukan tak kisahlah selagi tu lagi baguslah kan tapi at least kalau kita ya you, you boleh guna dalam hidup you you tak kena tipu kalau bm kalau you boleh baca saja baca ba ba ju ju baju ah ha. lepas tu kita suruh eja baju dia pun eja ba ba ju ju apa nama tu baju maknanya dia tahu dia faham baju. dia tahu okay. tak faham tapi yang kita nak contoh kalau dia pergi uh, naik bas tiba-tiba uh, ramai orang dia sesat mak dia hilang ke mana mak sibuk shopping dia dah tak tahu jalan balik so At least uh, dia pergi naik Session bus Dia baca situ uh, Dia tahu baca Dia tahu baca Dia tengok Asam kumbang A-S-A-M Dia baca K-U-M-B -E. mm. Oh dia naik bus tu Itu kita nak Aplikasi mm. uh, Sebab tu kita kena bagi soalan kebat Lepas kita dah ajar baca Baca-baca Kita bagi soalan kebat Kita kata uh, Okay uh, Kamu uh, Apa ni kamu uh, pergi ke KFC uh, tetapi kamu batuk tak boleh bercakap tak ada suara. Uh, ah yeah. kamu nak beli barang. Mana boleh itu? beli? Ah uh, bagaimana Mana kita beli. nak beli barang kita kata kan? Ah uh, ini hebat yeah. ni. Aplikasi. Ah uh, so dia akan bagilah mungkin dia terlukis lukis ke, tulis ke. Ah uh, nampak tak? Itu yang kita nak. Nampak. Ah uh, at least TP3. okay. Ah uh, ini penting. Yang ni sangat penting yang saya nak cikgu guru ingat betul-betul you kena hafal ya. dua benda kibat. Satu tadi saya kata taxonomy Nomi Anderson. Nomi Anderson. Yeah? Yang kedua ni ini. Ciri kibat. eh sorry, yang ni taxonomy. Okay. Ini teksonomi lah. apa tadi? Okay. Komunikasi, analisis, menilai, analisis, mencipta. mencipta eh? Yeah. Yeah? Empat ni adalah kibat. ini taxonomy. Okay. Yang ini. Ha, ni ciri yang saya kata. Okay. Lima ciri kebat you kena hafal. You guna setiap hari. Dah kelas. Tambah you bawa budak pergi bertanding, bertanding, bertanding. You kena guna benda tu. Okay. okay. Pertama, you nak bagi soalan kebat pada budak sama ada you tanya lisan ke, you nak bagi soalan ujian kat budak ke. Pertama, you kena ada stimulus. Okay. Okay. Mas, you kena ada stimulus. Stimulusnya sama ada raja, kipak, puisi, ataupun rakaman, suara. Macam-macam boleh. Stimulus. Nampak tak? Tak ada stimulus. No, budak takkan boleh berfikir. Ha, dengan stimulus tu lah baru budak boleh berfikir. Okay. Macam okay. E. sekarang. Tadi yang saya duk bagi kat Cik Ugoh, saya kata budak naik bas lah apa. Itu semua stimulus lah tu. Nampak tak? Mm, -mm. saya tak bagi Jaka kan? Ya, bagaimana saya nak bagi Cik Ugoh? Jelas. Kan? Saya boleh baca je. Ha, baca ni cerita Cik Ugoh. Cik Ugoh pun duk bela. Apalah apa yang cakap ni. Kan? So, itu stimulus. Nampak? Yang kedua, nampak ni? Pertanyaan ke gambar raja atau gerak. Yang kedua, stimulus kita ini biarlah berkait dengan situasi sebenar. Ini simulasi. Simulasi dikonda apa hmm. bagi bentuk respon, kan? Ni. Dialah berkait dengan situasi hmm. sebenar. Untuk menggalakkan murid okay. berfikir, berfikir. Macam tadi saya kata, kalau nak ajar duit, kita cerita, kita kata kat dia pergi supermarket makki. Ha, macam tadi saya nak ajar BM, saya kata, uh, kita kaitkan situasi sebenar simulasinya ialah sesat naik bas, sesat di stesen bas. Kan? Itulah dia saya dah terangkan yeah. dua ciri kebat. Satu apa? Simulas? Yang kedua ciri sebenar. C. Ah, ha, okey. Tengok eh. Ha? Okey, similar situasi Luna. Okey. Sekejap mana dia? Saya cari uh, ciri kebat. Ini sebab uh, slide saya cikgu-cikgu uh, buat soalan. Oh, okey. Hmm, mana similar similar. Ciri-ciri kebat. konsep sini bukan lazim memperbagai kuda uh, konteks baru bukan Lala. lazim menunjuk sebenarnya menggunakan ha, ni ha, betul lah lima ni lima ah lima eh? tadi semula semula sebab tu saya kata ni apa situasi sebenar situasi, situasi sebenar ha? konteks baru konteks baru lah. sebenar. Nampak So kita tak mahu dah pakai Alkitab Asyik. Budak tak faham. Esok kita tunjuk buku teks muka surat ni. Tak faham. Esok kita buka buku kerja ni. Kita duduk cerita yang tu juga. Tukar-tukar nombor Aja, Tak mahu. Okay. Dua dana. Ketiga. Okay. Pelbagai aras. Ni mempelbagai penggunaan kata tugas. Pelbagai aras. Kedua ni. Okay. Pelbagai okay. aras. Aras dalam teksonomi tadi. Yang saya sebut tadi apa? Uh, mengetahui, memahami aplikasi, analisi, menilai, mencipta. Kita kena pelbagai. Lebih daripada satu. Kalau dapat uh, terap semua lagi bagus. Contohnya tadi saya kata uh, tadi nak ajar yang budak pergi apa tadi supermarket tadi nyon tadi kan. So satu yeah. soalan kita kata uh, pertama uh, tadi uh, kamu diberi duit RM10. Okay? Dia pun tahulah duit RM10 banyak mana. Tahu kan. Uh, kemudian uh -huh. uh, uh, kamu melihat uh, di situ ada uh, diberi peratus 50%. Peratus. Oh dia tahu dia faham. Nampak tak dah dua dah. Memahami. Hmm. Dia faham tentang ratus. Kan? Kemudian barulah sekarang Yang. kamu diberi apa-apa uh, kan? Uh, uh, berapa barang? Uh, berapa barang nak beli? Uh, di situ dia dah kena apa? Tadi tahu, faham. Sekarang ya. dia dah kena analisis. Betul tak? Dia kena analisis. Betul. Dia, dia kena, kena cari itu. Lah. itu. Ya. Uh, so, ini dikatakan perbakat ras. Nampak tak? Dalam okay. teksan Anderson. Okey. Ketiga uh, mana jadi? Satu, dua, tiga dah. Keempat. Sitosis sebenar. sebenar. Sitosis sebenar. Yang keempat ialah bukan lazim. Ni. Bukan lazim eh? no rutin, non rutin. Bukan lazim ni maksud kita tak nak you dah ajar dalam kelas. Tapi nanti you bagi soalan luar juga dalam kelas. You ikut buku teks, you ikut buku kerja. Aa, tak nak. Tapi kita nak bukan lazim ni yang a uh, you dah ajar yang asas dalam kelas. Macam tadi peratus tambah 5 hmm. tak nak bagi bagi dah ajar tapi you bagi soalan luar bilik darjah. Ah, kan? Macam pengaratan tadi saya kata uh, Tanya pasal berkarat Luar Bukan tu uh, tunjuk eksperimen dalam makmal uh, Masuk tabung uji Air Letak minyak atas Letak paku Letak minyak Itu biasa Rutin Kan Non-rutin Bukan lazim Tadi saya kata apa Kita bincang dengan budak uh, Kita kata uh, Apakah bahan-bahan di rumah kamu Di luar yang kamu nampak berkarat uh, Nampak tak Bukan lazim Nampak uh, Non-rutin Okay uh, Okay empat, uh, Dan last kelima tak berulang. Sebenarnya tak berulang sama dengan bukan lazim. Ayah, bukan daripada oh, buku teks, okay. bukan daripada buku kerja sama. Tak berulang dengan bukan lazim sama. You jangan ulang dah oh. apa you ajar dalam kelas. Ya maklum oh, so, oh, oh, Okay faham. Makna you kena terap lima ciri kebat dan taxonomy Anderson, budak you akan terap. Hari-hari sebelum you tanya budak, you fikir yang ni dulu. You fikir lima benda ni kemudian soalan apa you nak tanya you pilih salah soalan-soalan dalam taxonomy Anderson. Okay, oh, okay. Ni saya ringkaskan lah. Okay. So saya nak tunjuk contoh last ni. Okay baik. So, contoh soalan bye. yang cikgu dah buat. Eh. Okay? Ah, okay tengok. Oh okay. Okay ini sebab masa kursus Sainti dulu dulu. Kalau mengingat uh, ini sebab dia orang dulu tengok cerita si tanggang. Ada video si tanggang. Okay. So kalau hmm. mengingat mengingat senaraikan nama watak. Ingat saja kan. You tahu kan cerita si tanggang yang anak dorakar tu? Kena sumpah jadi banyak uh. Kan? Uh -uh. Kalau memahami Terangkan ke hadapan uh, kehidupan si tanggang sebelum dia kahwin Dia boleh teranglah Sebelum kahwin dia susah Itu dia faham je Okay? Uh, kalau aplikasi ni Ni teksan Nomi Anderson Eh? Teksan Nomi Anderson mm. uh, Kalau aplikasi uh, Apa pepatah yang sesuai Untuk menggambar sikap si tanggang terhadap ibu Ni nampak tak? Tak ada cerita si tanggang Ataupun Kalau saya nak tanya aplikasi Saya tanya budak Haa uh, kalau kamu jadi ibu si tanggang, adakah kamu akan menyumpah anak kamu? Haa, apa lah tu. Haa, oh. budak jawab. Haa, budak kata, oh okay. saya tak nak, zalim, kesian anak saya jadi batu. Kita boleh, haa, lepas tu kita hmm. tanya, kenapa kamu tak sampai hati sumpah? So, bila kita tanya lagi daripada jawapan budak, itu yang dikatakan tadi, memulai yang soalan reflektif. tak tadi hmm. saya sebut soalan reflektif. Haa, soalan yang... kena fikir b -b balik yang betul-betul nak... Hmm. rangsang pemikiran berkaitan dengan apa yeah, yang dia baca. Jawapan bekerja. dia, kita tanya lagi. Jawapan dia, kita tanya lagi. Soalan <sukur> reflektif. Kan? Asalnya kita tanya dia, <sukur> kalau jadi ibu tanggang adakah kamu akan menyumpah? Sebab kita nak kait dengan apa tadi? Aplikasi. Bila dia kata tak <sukur> nak, jangan stop. Alamak cikgu kita. Okay, dah, okay, dah. Habis selesai. Kamu dah jawab, dah jawab. Semua orang dah jawab. Cikgu pun keluar kelas. No, budak terpinga-pinga lagi. Patut kita tanya dia, kenapa? Kenapa kamu tak nak sumpah anak kamu? Ah, kan? Dia mungkin kata, sebab zalim. Kenapa kamu kata zalim? Nampak? Soalan-soalan-soalan-soalan ni kita panggil reflektif. Soalan kebat. Ini yang kita panggil provokasi. Ini yang kita panggil hmm. dalam SKPMJ 2, guru sebagai guru mendorong minda murid. Guru kena dorong, kena provok. Itu ha, yang saya tengok video pertama cikgu-ku, tak ada benda ni. Nampak tak? Ha, okay. okay. Lepas ni, kita akan ubah. Okay. Kemudian, yang seterusnya analisis. Contoh. Tengok, kenapa dia pakai si tanggang? Ini pun dah cik, apa saya kata tadi gunakan kebat. Apa? Situasi sebenar, kan? Stimulusnya Situasi nak guna apa sahaja Stimulus. Tidak, stimulus menggunakan, satu stimulus. Ciri kedua, apa? Situasi Item, sebenar. Uh, si. Lepas tu guna pelbagai aras. Ah, ha, pelbagai aras ni, pelbagai aras. Item tak eh, boleh berulang. Tak berulang lagi. Uh, apa tadi? Non -rutin, apa lagi ya? Non-routine. Context. Non rutin. Non rutin. Ha, bukan biasa-biasa kan. Kalau biasa kita tanya, kenapa anak dia jadi batu? Apakah kesudahan cerita ini? Ha, betul tak? Itu rutin. Betul. Ah, ha, tapi analisis kita tengok. Bagaimana perasaan ibu si tanggang bila melihat si tanggang menghinanya. Ah, ha, menilai. Wajarkah si tanggang menerima hukuman sedemikian? Bahaskan. Ya, nampak? Wajarkah? Ah, ha, kita tengok. Apa jumpa murid-murid. Kemudian -murid? kita suruh bincang. Kita bagi soalan ni. Baru kita kata, okey kita bagi kumpulan A ni, kumpulan B yang ni, kumpulan C soalan ni, kumpulan D soalan ni. Gunakan sebarang peta, bincang dalam kumpulan. You nampak tak? Gunakan sebarang nampak. peta. Ha, biar mereka pilih nak tulis peta apa pun untuk men, menjawab soalan-soalan ni. You nampak tak? Ha, nampak. Mencipta, bolehkah anda reka satu cerita yang lebih menarik dan menyerukkan? Ha, itu yang Indun sekarang, you tengok. Sebab tu Indun, you tengok Indun. Ha, dia orang pun lebih daripada kita dalam TV Pisa. You tengok Indun, ha, cerita Indun. Saya pun suka tengok TV 3 dia ada buat hmm. cerita si tangga moden. Dia nampak tak? Hmm. Banyak cerita Indonesia dia buat cerita-cerita dia moden moden kat cerita si tangga moden, bau putih bau merah moden. Semua dia moden. Ini hmm. betul. Dia dah apa? Mencinta. Tengah. Kan? Kita Malaysia tak buat. Kita Malaysia cerita ulang cerita lama, cerita tu. Cerita Piramli, cerita Piramli, cerita Piramli, cerita Piramli. Nampak? Ha. Ah. Oh, no. Kita cerita itu tu sono kan? Okey. So ni yang saya kata tadi, uh, peta apa tadi? Apa tadi? Apa ni? Betul, tak alih bet eh, tak alih dia nampak tak error dia hmm. pergi sini konsol yeah. sini kona sini jauh dia berjalan jauh okey ah ni ya yeah. ni tengok soalan kebat ya eh. ni tengok ah ni saya buat dengan guru-guru uh, dulu GC ya eh, pendidikan Islam eh masa ni heboh yang budak-budak Korea ni uh, penyanyi Korea ha, ah betul Malaysia. betul okey so sebab mereka adalah guru-guru pendidikan Islam jadi bila mereka dah faham bagaimana nak buat soalan kebat ini soalan mereka hasilkan Saya tertarik Bukan tertarik dengan ni Ni tak bagus Patut saya kena Apa Hitamkan muka mereka ni eh? Okay hmm. uh, Sebab saya tertarik Dia bagi dia kata surah ni Dia dalam ke Islam Ada tajuk tingkatan dua ni Surah An-Nur Surah ni uh, Saya tanya ustaz apa maksud surah ni Maksudnya uh, Apa Batas-batas uh, uh, Hubungan lelaki dan perempuan Lebih kurang macam tu lah Batas-batas uh, pergaulan hmm. Lelaki dan perempuan jadi bila dia kata ajar tajuk ni Dia bagi soalan macam ni Nampak tak? Ni yang kita kata tadi, Munui lima ciri kebat Dia kata uh, Dia tak ada Selalu uh, orang Ustaz-ustaz uh, akan suruh baca surah ni Baca hafal Baca hafal Baca surah-surah Kan? Hafal Duduk Kan? Itu je Tapi dia bagi soalan ni Berdasarkan gambar di atas Apakah hukum bagi pelakuan di atas? Nampak tak? So budak kena nampak Ini kita kata stimulus Dia nampak tak lima ciri kebat? Simulas apa? nampak. Satu simulus? Simulas gambar. Gambar? Situasi sebenar. Betul tak? Benar-benar berlaku Betul oh. Kan? Ah. Betul. Kalau tak, sekadar baca ni kita cerita je budak gambaran saja. Dia tak nampak. Nampak tak? Tapi bila nampak, ha hmm. ah, dia suruh budak fikir. Apakah hukum perlakuan di atas? Apakah tindakan sewajarnya? Nampak? nampak? Tindakan sewajarnya dilakukan. Tindakan sewajarnya ni dah pergi mana? Aplikasi analisis menilai mencipta. Menilai. Menilai. Eh. Nampak? Apakah wajar pelajar uh, Islam melakukan perkara tersebut? Itu apa? Itu analisis. Wajar tak wajar kan? Eh? Wajar menilai. Wajar menilai. Uh, uh Okey. Hmm. Sama atas ni. Ha, ni menilai. Ni nampak tak? Dah pergi tipi lima eh. tu. Kan? Mengapa perbuatan tersebut diharamkan dalam Islam? Ini. Nah. mengapa? Mengapa? Analisis. Ha, analisis. Benilai. Analisis. analisis. Nampak tak? Sebab dia kena tengok gambar ni dulu. Tengok mm, mm macam ni. Kemudian dia kena baca surah ni. Kenapa diharamkan Apakah tindakan yang wajar dilakukan? Ini? Menilai dan mencipta. Ya. Menilai dan mencipta. You nampak tak? Ini yang sepatutnya cikgu-cikgu kita kena buat soalan kebat. Tapi setiap kali lepas khusus semua orang pandai buat. Ha, habis khusus semua habis. Lupa habis. so cikgu kau saya nak. Ha, you, I nampak you cepat tangkap. Eh? Ingat, ya, nampak tak? So, you nampak tak? Mm. Di sini dia terapkan lima kebat. Betul tak lima? Satu, simulus. Dua, situasi sebab nah, kehidupan harian kan? Ha, ni yang Korea datang. Tiga, tiga apa ni? Situasi tiga, mana -mana yang sebenar tiga, tiga masa pelbagai aras. Pelbagai arah ni, berlambak ni macam-macam aras ada sini kan? Aplikasi, analisis, eh. menilai, mencipta. You nampak? Ha, nampak. Empat. Apa? Situasi bukan rutin. Nah, bukan rutin. Kalau rutin, cikgu akan kata apa? Duk ajar itu je. Uh, Ada buku Di atas. Mengapakah dilarang Islam melarang apa hubungan lelaki perempuan? Itu je tanya. Rutin. Kan? Dan kelima apa? Sama. No rutin. item tidak berulang. Ha, tak berulang. Tak berulang maksudnya mana ada soalan ni? Mana ada dalam you carilah dalam buku kerja, dalam buku teks. Kan? tak ada, dalam kelas. Okey. Nampak tak? So, ini ni soalan-soalan kebar kebar amat rendah. Ali dah amat nampak seorang tua sedang berdiri tepi jalan apa semua kan. Siapa nampak ha, ya, tepi Itu apa? Itu pem pemahaman je. Pemahaman je. Apa yang nak dibuat oleh orang tua itu? Baca ah, itu pun je dia macam mana. Ah, yeah. dia baca dalam tu je. Siapa dibantu Ali? Hmm. <laughs> Tapi ini lah soalan yang selalu cikgu bagi pada murid. Betul tak? Betul. Ah, okay. Ah, ni soalan ah, apa Eh tinggi dah. Ni nampak tak? Apa akan terjadi uh. sekiranya Ali tak membantu orang tua itu. Ha, nampak? Jadi bila you nak tanya budak you, you kena fikir tadi lima ciri kebat dan juga you kena fikir start dari aplikasi. You fikir, you nak tanya mana? You fikir dulu dalam kepala you. Tapi tak salah you nak yeah. tanya yang kedua, tahu faham. Sebab bila budak tak faham, kita patah balik aras yang rendah. Ni nampak tak? Yeah. Ha, jangan bila budak tak faham, dah lah kamu. Tak boleh faham, faham. Ha, no, bila tak faham, kita bagi rendah lagi level soalan. Ha, uh, nampak tak? Itu yang kata-kata provokasi. Okay. Okay. Ni contoh je. Ni nampak? Ha, uh, ambil keratan akhbar. Ha, hmm. kan? uh, keratan akhbar. Okay. Mengapa berita ah uh, hmm. memperkenalkan Melayu Union? Wajarkah British memperkenalkan Melayu Union nak? Ni mana ada ni? Selalu kalau soalan SPM, hmm. terus tanya apakah Melayu Union semua? Tapi ni wajar. Ya. Ciri-ciri kan? dia apa tindakan dia kan? Hmm. Kan? Okay. Ni contoh-contoh yang cikgu-cikgu buat lah. Eh? Wajarkah stadium tersebut dirubuhkan. Ah, ha, beri lalu rancangan tersebut. Ah. Ha. Okay. Ini semua contoh je. Ah, ha, kereta kebang menunjukkan kesan pengambilan tenaga buruh di Malaysia. Okay. Ah. Ha. Pada pandangan anda wajarkah kerajaan Malaysia menghentikan pengambilan tenaga buruh? Apakah langkah diambil untuk yeah. mengelakkan pergantungan? Ah, ha, ini semua soalan-soalan yang cikgu dah buat dah. Eh? Ah, ha, ini soalan wang. Ah, ha, ini wang. Yo the mathematics. Yeah. Ha, gambar pun menunjukkan kadar ekonomi Malaysia mulai 1998-2012. Ah bagaimanakah anda masihkan kepuasan oh ni tengah <coughs> ni hmm nah hmm. ha. ha, ini kewangan ha rutin kalau nak ya rutin ha. rutin ni rutin 35 adiknya 16 mereka berkongsi wang untuk membelikan ibunya hadiah oh ini bukan ini, ini, ini ke, uh, kebab ni ni ke, kebat dah ni ni kebat hmm. ni sebab dia kena fikirlah nampak tak ya yeah. Anda, dia berkongsi dia, kan? Ha, ha. Anda mempunyai, nampak tak? Ni simulus dia ialah hmm. uh, apa? Uh, simulus dia ialah nak Gambaran. Uh, uh, situasi. Ha? Apa dia? Situasi. Ha, situasi dia. Simulus dia ialah ni. Apa nak beli barang ni. Kan? Beli barang untuk ibu. Kan? Hmm. Ha, ini ni kebat. Betul. Tapi dia tak susah. You nampak tak? Ha, sebab dia menerapkan lima ciri kebat. Okay. Ha, ni contohlah. Okay. Habis.